Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak tunjukkan kepada anda bagaimana cara untuk membuka akaun Facebook Ads menggunakan Business Manager. Okay? So anda pergi dekat dekat tab ataupun browser, anda type the business business dot facebook dot com. Okay. So anda akan nampak paparan yang macam ni. Anda pergi kepada create account. So kat sini anda letakkan business name anda. Anda letakkan, okay, anda boleh letakkan nama company. Okay, contoh saya letakkan nama saya je lah. Okay. Okay, so saya tekan continue. Okay, dekat sini kita make sure kita letak nama. Okay, kalau dapat anda letakkan nama penuh Sebab kita dah nak nanti kalau macam kata account kita flag, kita tak dapat nak submit balik kita punya account. Okay. So, dia punya business email, anda letakkan anda punya Facebook, anda punya email lah. Sekejap, saya check saya punya email. Okay, kita letakkan kita punya email dekat sini. Kita klik finish. Okay, so kita dah ada pun account untuk Ads Manager. Ini account Business Manager. So, kalau anda nak masuk, anda boleh pergi ke, setiap kali anda nak masuk ke account Business Manager, anda boleh pergi ke business.facebook.com. Dia akan keluarkan paparan yang macam ni lah. Okay. Okay, so kat sini anda boleh, kalau anda nak add cover photo. Bezanya business account dengan account Facebook yang biasa adalah anda boleh create account adverts yang lebih daripada satu. Contoh, kalau anda ada beberapa produk, anda boleh asingkan account tu mengikut produk yang anda jual. Contoh, kalau anda jual produk ada, anda boleh letak account nama ada. Anda ada produk, katakan perfume, anda boleh letak, anda boleh letakkan nama account under perfume. Okay. Okay, so seterusnya apa yang perlu anda buat adalah anda perlu add dulu add account. Maksudnya business manager ni belum lagi ada add account, so anda kena pergi kepada business setting belah kanan atas, anda klik. Okay, ni anda punya paparan untuk business manager lah. Kat sini dia ada assign asset, kita punya page kosong, add account pun kosong, produk kita lah pun kosong. Add account ni yang kita perlu set up sebab kita perlukan add account ni untuk set up untuk FB ad. Untuk permulaan Facebook hanya Facebook hanya benarkan orang yang mempunyai business manager hanya boleh set up 2 ads account sahaja. Kalau nak lebih, anda kena verify dengan Facebook. Contoh, kalau anda ada 5 produk, anda nak asing-asingkan produk yang ada, anda hanya boleh buat 2 sahaja. Kalau anda nak tambah lagi 3 tu, anda perlu contact dengan Facebook untuk tambah. Okay, so kita pergi dekat bahagian kiri ni. Nampak ada button, ada macam-macam button ni. So kita pergi dekat add account yang nombor 3 ni. Kita klik. Okay, so dekat sini ada claim add account, request access add account ataupun create a new. So, kita nak create a new lah. Create a new. And then, kita letakkan nama. Nama produk kita letaklah kat belakang sebab kita nak make sure nanti kita senang nak ingat Contoh, Karunizam, ada Karunizam, perfume. Lebih kurang macam tu lah. So, dekat sini, currency kita ambil Malaysia. Jangan ambil US dollar sebab nanti cost kita akan pergi double triple punya cost. Okay, kita ambil Malaysia dollar, Malaysia ringgit.
And then kita create an AdWords account. Okay. Yang ni kita skip je. You just create a new account. Current user ada. Okay. To use this ad account, you need to select a payment method. If you need to set up a payment method, please go to payment method and add the payment method. Okay. So, kita tekan okay dulu. Okay. So, dekat sini kita dah ada account. Okay. Dekat ad manager kita dah ada account. So dekat sini inilah kita punya account tadi. Karen Nizam ada. Account ID. Pasal owner bagi siapa. Currency. Time zone. And then kita pergi dekat ni. Untuk kita pergi dekat kita punya account untuk set up iklan. Ataupun kita nak masukkan kita punya card. Kita nak verifykan kita punya card. Kita pergi dekat view ad account in ads manager. Okay, kita klik. So, kita akan dapat paparan macam ni lah. Sama juga macam account Facebook ads yang biasa. Cuma bezanya account business ni kita boleh set up banyak adverts. Orang kata banyak account lah dalam dia. Satu account Facebook boleh set up lebih 10 account adverts dalam dia. Okay. Alright. So, kat sini apa yang Facebook suruh lakukan adalah dia suruh kita terus buat ads ataupun kita terus set up kita punya fan page untuk beriklan. Tapi kita tak nak. Kita nak masukkan dulu payment. So kita tekan close dekat sini. Dekat belah kiri bawah tu ada close. Kita klik. Okay. Ini kita punya paparan untuk iklan tadi. Apa yang perlu kita buat? Kita pergi dekat ads manager. And then kita pergi dekat billing and payment method. Okay. So dekat sini current balance is zero. So, kita kena add payment method yang button kat hijau ni. So, dekat sini anda boleh masukkan credit or debit card punya nombor. Okay, kalau anda ada gunakan credit card, it's okay anda boleh direct masukkan. Kalau anda menggunakan debit card, anda perlu make sure yang card debit anda dah pun diaktifkan untuk pembelian secara online. Okay, sebab normally mana-mana debit card yang baru, diorang pihak bank akan block kad tu untuk kegunaan online. So anda kena call ataupun aktifkan secara online lah. Okay. Anda kena make sure kad aktif dulu sebelum masuk dekat bahagian ni. Okay. So kita masukkan nombor kad. Kad yang anda boleh gunakan macam Maybank, Hong Leong, any kad debit pun boleh. Public bank lebih senang lah kalau anda ada. Okay. Kita masuk expire code dia. Ada dekat bahagian bawah kad anda. Dan security code ni ada dekat bahagian belakang kad anda. Ada 3 digit nombor dekat belah hujung tu. Sebelah authorized signature tu. Belah hujung tu ada 3 digit nombor eh. So anda masukkan. Dan anda boleh terus tekan continue. Okay. Anda klik continue. Okay, nampak? Payment method was at least successfully. So, kadang-kadang bila anda tekan continue, kadang-kadang ada dia keluar, anda perlu isikan MSOS code. Kadang-kadang dia, pihak bank akan hantarkan code ke dalam phone anda. And then bila anda dapatkan code tu, anda boleh direct masuk dekat dekat Facebook. Tapi kalau tak ada, dia akan terus macam ni lah. Payment method was at successfully. Okay. So, account ni dah pun selesai. Okay. Anda boleh gunakan account ni untuk running iklan dahulu. Bila anda running iklan sampai satu, dia punya spending limit eh. Untuk permulaan mungkin dalam, saya tak sure, mungkin dalam 200 lebih.
So nanti bila dah 200 lebih, dia akan charge kepada akaun anda. And then bila, setiap kali dia charge, dia akan increasekan anda punya spending limit tu sampai pergi 2,000 lebih. Okay. So untuk permulaan ni, anda kena standby duit lah dalam, kalau anda gunakan debit card dalam anda punya account. Yang bestnya anda gunakan debit card atau credit card ni adalah anda boleh running dulu iklan sebelum anda bayar kepada Facebook. So anda boleh buat jualan dulu, and then duit jualan tu lah anda buat bayaran untuk untuk Facebook ni. Okay. So untuk buka balik account ni, okay, contoh kepada anda yang tak faham macam mana nak buka balik, anda dah tutup browser semua kan. Okay, katakan anda dah tutup browser semua, anda tak tahu macam mana nak buka. So untuk anda pergi balik dekat account tadi, anda just masuk dekat business.facebook.com. Okay. And then anda pergi dekat view add account. Okay, dekat sini ada. Awak tak? Anda klik dekat Karenizam ada ni. Dia akan directly hantar anda dekat paparan anda punya Facebook account untuk buat iklan. So untuk buat iklan nanti, anda boleh klik dekat create adverts ni lah. Create ad dekat belah atas belah kanan. Ni tak apa, nanti saya akan ajarkan macam mana anda, macam mana cara untuk buat iklan. So sekarang ni anda perlu set up dulu account ads manager supaya time seminar nanti, anda semua yang menyertai seminar advance nanti dah pun standby dengan account ads manager. Okay. So itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.